Ya ini. Ya no ni. Ike no eta ni. Kan juga dah. Mana betul? Dah lah. Oh, dia. Nasi lagi. Munat. Beri dah mengkeringkan apa ini? Ia bagi keringkan. Apa ni? Ini apa kan? Ini si. Eh, kau threader tu kan? Kau threader ke? Aku ya liquid ni tu ter. Ikan malah ada panik ni. Kita akan ada yang gila kan? Kan ada kata no? Ya, ada juga. Udin ini ada ke? Baik, bagi ini petat clean kan? Anda ada tiada kan balik ini, ne? Mereka masuk lek link kalau ini kan? Ne, engkau tiada apa? Anda tiba? Tiba. Dekat duster. Ini bisa duster dekat. Anggil kan? Dah ini pump kerana, nah, udah itu ni atau backfire, eh? Kau ni? Siapa tanya nak? Tak tahu ni, selalu hari tu backfire korang.
අරකට බලන් ඉන්න ඕනේ නේ. නැල්ලුව. නැල්ලුව. ආයි. ආයි ගන්නයි. ලුත්තේ දෙයි ඇවිල තියෙන. හරියට පාට වේ. අලුත් පාටේ. ක්ලියර් නේද? ටිකක් ක්ලියර්. හරි. ප්‍රශ්න වෙලත්. අනිත් පැත්ත දැන් ක්ලී ඒවයි කරන්න. හැල්ලෝ. අල්ල අතරනේ පා. අදැන් ආයේ. Ahora te voy a ir tirando.